Oke. Nih, suruh mancing. Kita nak lepaskan blue. Bagi dia makan balang tu. Yuk, kita dah makan belalang dah. Kita lepaskan dah. Okey. Lepaskan sebab tempat tinggal dia area pesisir-pesisir sungai. Jadi kita akan lepaskan. Dah telan dah belalang dah. Okey. Okey, sabar, sabar, sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Jatuh. Betul dia tu. Betul bang. Bye bye.